Saudara, so, isu utama yang menjadi perhatian rakyat dan sentiasa menjadi viral di media sosial kini berkaitan dengan kos hara hidup yang semakin meningkat. Dan uh, dalam hal ini, isu kenaikan harga barangan dan perkhidmatan merupakan isu utama yang perlu ditangani secara teliti dan komprehensif oleh pihak kerajaan. Dan uh, sehubungan itu juga, jawatan kuasa khas menangani kenaikan kos hara hidup uh, penting bagi membincangkan isu-isu semasa dalam rangka, strategi serta program dalam menanganinya. Dan bagi mendapatkan perkembangan terkini mengenai langkah yang telah ataupun bakal diambil oleh jawatan kuasa ini, kita bersama Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan KB dan KK iaitu Datuk Sri Alias Ahmad. Assalamualaikum. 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 Terima kasih kerana uh, sudi bersama National Satu. Ini untuk bincangkan ya. uh, isu yang seperti saya katakan tadi sentara menjadi uh, viral di uh, media sosial dan juga cakap-cakap ya. uh, uh, masyarakat di luar sana. Jadi um, kita mulakan dengan harga runcit minyak di mana so, ya. satu jurnal lalu harga runcit ya. uh, minyak telah <coughs> meningkat dengan seiring dengan peningkatan harga minyak dunia. Dan adakah pihak Kapten KK uh, mengesan sebarang perubahan Uh, harga barangan sejak kenaikan harga minyak 1 jun. Okey, uh, sabti yang kita tahu bahawa kerajaan telah memperkenalkan kaedah baru uh, penetapan harga minyak mengikut uh, harga pasaran dunia uh -huh. dan uh, tidak lagi terikat dengan kaedah lama yang berasal pada subsidi. Jadi sekarang ini uh, penjualan harga minyak di pasaran berasaskan kepada harga pasaran semasa dunia. Uh -huh. Jadi kita lihat bahawa dalam uh, untuk bulan jun ini berlaku peningkatan. Uh, ...10 sen untuk uh, uh, minyak diesel petrol uh, 97 dan 95. Uh, kalau dilihat kepada uh, kajian dan pemantauan... ...yang dibuat oleh pihak KBDNKK di seluruh uh, negara... Uh, ...terhadap 446 jenis barangan yang uh, kita pantau setiap hari. Jadi kita lihat uh, daripada uh, kesan pemantauan itu... ...didapati tidak ada menunjukkan indi indikator bahawa perubahan harga minyak mempengaruhi harga barangan hmm. dan juga uh, perkhidmatan. Jadi uh, sebenarnya untuk makluman bahawa walaupun harga minyak turun atau naik hanya sejumlah kecil daripada kos minyak yang terlibat dalam uh, mengeluarkan sesuatu produk atau barangan itu. Jadi setelah kita membuat engagement dengan uh, suatu atau pengilang dan sebagainya, uh, mereka mengatakan kos untuk minyak di antara 4 ataupun 5% saja yang boleh mempengaruhi uh, kos pengeluaran suatu barang itu. Jadi jumlah itu sangat kecil. Jadi uh, oleh itu uh, dengan perubahan harga minyak untuk bulan Jun ini uh, tidak ada yang kita kesan dan dilaporkan kepada pihak kementerian uh -huh. menyebabkan berlaku kenaikan harga barangan uh -huh. uh, sekarang ini. Uh -huh. Jadi uh, uh, berlaku kenaikan berla barangan berlaku tetapi bukan disebabkan oleh perubahan harga minyak itu sendiri. Hmm. Jadi tidak wajar sama sekali kalau kalau apa ni, pihak peniaga juga menaikkan harga disebabkan oleh harga minyak. Okay, sebab bukan apa, kalau kita lihat um, anggapan ramai pengguna ataupun masyarakat di luar sana, <coughs> jika harga runcit minyak naik saja, mereka beranggapan bahawa semua harga barangan akan <coughs> Naik. Jadi untuk pada keraikan harga runcit satu 1 juta ini tidak ya. berlaku sama sekali? Tidak berlaku. Ini berlaku satu ketika dahulu di mana uh, apabila um, harga minyak itu naik sehingga peringkat yang sampai RM2.80, RM2.60 hmm. dahulu dan uh, peniaga mengambil kesempatan ini sebenarnya untuk menaikkan harga barangan mereka dengan alasan harga minyak naik. Tetapi sebenarnya saya sebutkan tadi hanya di atas 4% atau 5% yang mempengaruhi kos pengeluaran. Hmm. Tapi tidak semua jenis barangan pun yang terlibat secara langsung dengan dengan apa ni, penggunaan bahan petrol ini untuk pengeluaran. Jadi apa yang berlaku dahulu itu sebenarnya disebabkan oleh peniaga bagi saya yang tidak beretika mm -hmm. yang mengambil kesempatan di atas perubahan harga minyak untuk mereka menaikkan harga barangan atau atau produk mereka itu. Okey. Dan uh, itu kita sudah mendengar penjelasan eh mengenai uh, harga runcit minyak. Jadi bagaimana yeah. pula dengan satu lagi am um, Kata sembang-sembang di luar sana yeah. mengenai GST selepas dua yeah. bulan dilaksanakan. Uh, Jadi yeah. adakah keadaan pasaran kini stabil selepas dua bulan dilaksanakan GST ataupun bagaimana? Ya, yeah, um, saya melihat kepada uh, uh, petunjuk daripada aduan uh -huh. yang dikemukakan kepada pihak KBDNKK daripada hari pertama 1 April dan sehingga hari ini dan sehingga hampir 10 minggu. Uh, hampir 10 minggu mm -hmm. kita telah melaksanakan GST uh, jelas daripada indi indikator ini aduan sudah menurun sampai 80%. 80%. Jadi uh, hari pada pertama, hari sama. hari pertama minggu pertama April dan sehingga minggu terakhir mm -hmm. sekarang penurunan aduan daripada sistem e aduan dan juga uh, uh, telefon yang diterima oleh uh, bilik gerakan kita menurun sampai 80%. Jadi saya beranggapan bahawa Um, dari segi proses pelaksanaan GST itu mm -hmm. sudah semakin baik sudah semakin baik dan uh, uh, pihak peniaga dan juga uh, telah mula mematuhi peraturan Pak undang-undang akta GST dan juga kita juga uh, berterusan untuk memberi penerangan kepada peng, uh, pengguna kita melalui uh, van bergerak kita uh, kenderaan bergerak ataupun melalui satu lain. Jadi keseluruhan saya katakan sejak sudah 2 bulan lebih ini uh, pelaksanaan itu agak lebih baik dan kita mengharapkan ini berterusan uh, berterusan uh, supaya um, uh, di antara pengguna dan juga uh, peniaga itu um, mematuhi peraturan atau undang-undang yang kita sedi ada tentang pelaksanaan GST ini Okay, tadi ada Sri ada menyebut bahawa sekarang ni pengurangan uh, aduan sebanyak 80%. Jadi dari 20% tu apakah yeah. jenis aduan yang masih uh, yeah, diterima? oleh ee uh, pihak uh, Secara umumnya, dia masih berkisar kepada peniaga-peniaga uh, yang mengenakan caj-caj tertentu, mm -hmm. uh, menaikkan harga dan sebagainya. Jadi, um, saya sebenarnya dari, dari aspek kementerian dan juga yang berhormat menteri saya, Datuk Syihasa Malik juga, uh, berpendapat bahawa uh, kita bukan bergembira dengan pengurangan uh, aduan ini. Sebab kita sebenarnya untuk mendidik pengguna supaya lebih uh, lebih prihatin lebih uh, lebih apa ni uh, bijak uh -huh. dan juga mereka lebih menyedari apa yang berlaku di persekitaran. Baik kami lagi banyak aduan lagi bagus. Uh -huh. Jadi kita sudah menyampaikan mesej bahawa mereka mengambil berat apa yang mereka lihat di sekeliling apa yang mereka belanjakan. Kalau dulu kita lihat kita sebagai pengguna kita jarang melihat bil resit dan sebagainya. Tetapi uh -huh. sekarang kita sudah teratur. Uh -huh. Kita lihat ini lebih memahami, ya? memahami dan ini sebenarnya kesan saya tak langsung yang datang kepada pengguna. Jadi alhamdulillah sebenarnya uh, uh, dengan pengulangan ini saya beranggapan bahawa uh, masyarakat kita, pengguna kita sudah apa ni berada di tahap di mana uh, apa ni kesedaran itu sudah meningkat dan mereka memahami apa yang berlaku dan pelaksanaan JSC ini dan mereka memahami jadi setakat ini a uh, melalui uh, yang seperti Datuk Sri sebutkan tadi ada tak uh, timbul isu ada uh, setengah uh, kedai ataupun hmm. restoran yang menggunakan uh, GST tapi tidak a uh, uh, kata apa receipt tu tidak sempurna seperti tiada nombor GST hmm. dan sebagainya. Adakah hmm. perkara itu masih lagi berlaku ataupun bagaimana? Ini ini yang kita saya sebutkan tadi bahawa um, pengguna mesti memahami kaedah pelaksanaan GST. Hmm. Yang pertama yang yang paling simple Uh, mereka mesti tahu bahawa setiap perkedai mesti uh, mengeluarkan satu resit. Uh, resit untuk uh, uh, pembelian dan sebagainya. Uh, di atas resit itu mesti ada nombor ID GST. Uh -huh. Ini mesti ada uh, syarat dia. Dan sesuatu uh, tentu itemize kepada pembelian itu mesti ada di situ. Jadi ni perkara basic yang pengguna tahu. Eh uh, mesti mesti tahu dan suatu tentu mana yang uh, standard uh, GST 600 mana yang Zero rated mm -hmm. yang sifar uh, dan mana dikecualikan. Ini pengguna mesti tahu Dah lihat di situ. Sebab ada barangan yang yang uh, sekadar sifar tapi kalau peniaga kenakan dia boleh mengadu kepada pihak KBDNKK. Mm -hmm. Kita akan menyiasat dan kalau perlu kerjasama dengan kastaf kita akan bertindak bersama kastaf untuk mengambil tindakan uh, atas aduan yang berkenaan. Okay. Baik. Uh tetapi ramai masih lagi uh, merungut meskipun banyak barangan asas dikecualikan pada uh, daripada GST namun <coughs> harganya tetap naik. Jadi bagaimanakah ini boleh berlaku dan juga tindakan dari pihak kerajaan? Ya, K K sendiri? ini uh, saya sebutkan tadi bahawa um, dua perkara yang berbeza di antara kenaikan harga barangan hmm. yang berpunca daripada mana ya dan juga peniaga yang mengambil keuntungan. Uh, ada barangan Uh, disebutkan tadi zero rated kadar sifar maknanya dia tidak kena GST ya tetapi berlaku kenaikan uh, contoh barang-barang basah umpamanya uh, uh, makanan basah uh, ikan sayur dan sebagainya ini tidak dikenakan GST tapi berlaku kenaikan harga berbagai faktor yang mempengaruhi kenaikan, kenaikan perubahan harga ini seperti uh, cuaca kalau musim hujan mungkin ya yeah? ataupun mungkin kemarau sekarang mungkin panas-panas panas, kemarau mungkin supply berkurangan disebabkan oleh bekalan tidak mencukupi ini juga hmm. mempengaruhi pasaran Pemintaan dan juga penawaran itu mempengaruhi harga jadi semua ini adalah fenomena yang mempengaruhi kepada harga barang bukan kerana GST semata-mata hmm. ini kita kena faham pengguna kena faham bahawa uh, tetapi sekiranya ada peniaga yang menaikkan harga barangan mereka semata-mata untuk mengambil profit margin uh -huh. apa ni uh, keuntungan, keuntungan margin keuntungan yang tidak menasabah tadi kemudian kita akan menyiasat atau boleh mengadu kepada KB dan KK kita akan menyiasat sama ada peniaga ini mengambil kesempatan menaikkan harga untuk mengambil keuntungan itu satu isu yang berlainan uh -huh. ya Okay. Jadi uh, a let seperti kita maklum, insyaallah minggu depan kita akan mula menjalani ibadah uh, oh, puasa. Ya, ya. Jadi ya. Uh, dengan Ramadan dan juga Arifiti yang bakal tiba sedikit ya. memberi orang kata apa uh, kerisauan kepada ya. uh, pengguna di luar sana memandangkan mungkin ada harga barangan ya. uh, naik terutama sekali di mungkin ya. di pasar-pasar Ramadan dan juga uh, orang kata di hotel-hotel yang menaikkan ya. harga ya. charge uh, buffet ya. yang Agak tinggi ya, ya. dan kadang-kadang kalau kita okay. lihat harga yang dikenakan hmm. itu agak uh, melampau daripada makanan okay. yang ditawarkan. Jadi okay. mungkin uh, daripada pihak Kapten KK sendiri nasihat okay. ataupun okay. mungkin um, ada amaran-amaran yeah. kepada -amaran <coughs> mereka yang yeah. akan menaikkan harga barangan sesuka hati. Sa saya memahami uh, maksud di situ uh, oleh kerana tahun ini kita uh, akan menyambut insyaAllah mm -hmm. uh, bulan Ramadan dan juga Andalusia Fitri mm -hmm. dalam musim selepas kita melaksanakan GST dia agak berbeza sikit pada tahun sebelum hmm. ini jadi pendapat di luar sana mengatakan berbagai-bagai kesan GST dan sebagainya jadi tindakan uh, pihak uh, KB dan KK uh, sebenarnya pada masa ini, uh, pegawai uh, kita sedang bermusyarat hmm. uh, untuk menentukan skim kawalan harga musim perayaan Al-Dilfitri jadi 3 uh, hari mereka berkampung uh, di di Kuantan sekarang ini sedang bermusyarat hmm. Dan kita akan putuskan jenis-jenis barangan keperluan asas dan bilangannya termasuk harga-harga yang kita akan tetapkan. Dan kita membuat uh, engagement juga dengan persatuan-persatuan pemburu dan sebagainya. Termasuk dengan agensi-agensi kerajaan yang lain. Hmm. Jadi kata putus akan diambil, kita akan mengawal barangan-barangan perlu ini dengan harga siling. Okay? Harga siling dan kita akan tetapkan berapa lama tempoh untuk kawalan itu. Kebiasaannya kalau yang musim lepas raya tahun lepas kita tetapkan sampai 18 hari. Jadi sebelum hari raya dan selepas hari raya. Jadi pada tempoh ini peniaga tidak akan dibenarkan menjual melebihi daripada ceiling harga ceiling yang ditetapkan di bawah skim kawalan ini. Kerana kita watterkan harga ini Nah sekiranya peniaga menaikkan harga melebihi daripada harga ceiling dan mereka tertakluk kepada satu kesalahan di bawah akta ini akan diambil tindakan ia uh, kepada pengguna uh, kita ini memberi satu kelebihan dan juga uh, apa ni kita menentukan bahawa pengguna mendapat harga yang berpatutan. Mm -hmm. Yang peniaga juga uh, mereka patut mematuhi uh, patut yang kita tetapkan uh, kawalan harga untuk musim uh, perayaan ini. Okay, Bagaimana pula dengan restoran-restoran uh, yang pasti akan menawarkan bufet-bufet <tuh> sebenar uh, Ramadan dan sebagainya. Adakah pihak KKK uh, boleh memantau sekiranya harga yang di Ditawarkan itu agak um, mahal ataupun ya, tidak berpatutan. Bagi kan? saya tidak sewajarnya peniaga-peniaga di restoran ini, uh -huh. uh, uh, baik di, di hotel ataupun restoran di luar sana itu untuk menaikkan harga sebab kerajaan telah mengawal harga bahan mentah, uh -huh. ya, harga bahan mentah. Jadi sepatutnya mereka tidak boleh menaikkan harga pada musim payah ini. Jadi saya nak mengingatkan kepada peniaga juga jangan mengambil kesempatan, ya, jangan mengambil kesempatan. Uh, dan sekiranya aduan bahawa premis ini mengenakan harga yang ber, yang tertentu berlebihan kita tidak teragak untuk membuat siasatan. Mm -hmm. Dan uh, kalau didapati mereka ini uh, uh, menyalahi akta kawalan harga dan anti pencatutan mengambil keuntungan dan mereka akan di akan di disiasat uh, di kan? dan akan di di, di apa didakwa mm -hmm. di bawah akta. Jadi uh, uh, saya saya perlu ingatkan peniaga juga supaya mematuhi uh, spirit yang ada di bawah akta kaula harga dan anti pencatutan itu. Okey baiklah terima kasih saya ucapkan okay, kepada kasih. Uh, ya. Datuk Sri Alias so. uh, Ahmad ketua Setutu Kementerian Perdagangan dalam negeri kooperasi dan kegunaan kip Terima kasih sekali. Okay, lagi.